Sampai translation. Iku tu lekap pura dah pura kem. Pura kadang muda English medium muda. English. Good evening, lagu per. Ani risa blog itu sini kau nak sampai. Mungkin kau nak sampai orang naik sampai. Dan ni ane. Aboni like, share, subscribe kalau mana ni lagu per. Dan nak hodie? Ila hodie. Tiun. Lai. Silika jadeng. Hei. Pi ni mana buah? Tak kini yang mini ni, ane jadi baru zat pi bawa lagi bay. Support kalam deh lai lagu per. Nee. Mini bay thay. Nee mod, jang lai nan laka nee. Ati thay bis tu muzik mini bay. Aye mini nee ku. Gak ku ti lay tar deng nai lagu per. Tak kini. Aye thay. Aye abo. Ma, dia isi video ungkap buat lagi ni. Ungkap kasnu. Iya, dia dengan dia ni English ni lagi nanggu dia. English ni L'Oreal ni lagi lagi. L'Oreal. Dia konsen bau lagi. L'Oreal. Congratulation, lady Labo. Congratulation. Challenging eating cinema. Roller in the lay. Roller. But I want to ice cream, Raya. Roller, I'll be cooked at the roller in the lay. That's cream, Roller. Congratulation, comes in the lady Labo. Congratulations. Saya ambai cale yang gitinga. My name is Lai. My name is Miss. What is your name, Lai? Lai. Lai. Ma? What is your name? What is your name? Gitinga ni macam apa saya? What is your name? Lai. What is your name? Warsi. What is your name? Well. What is your name, like? I'm going to sing some of my... Oh, lady. What's your name? Ming Jibai. Ming Jibai. Huh? Shut it, shut it, shut it, shut it. Mini, big. Big can I put in can I go? Rulia, listen to them. Pin nak awak nak boleh ya boh, love nanggu. Rengga baru les, bapa cium pumbai ni. Lores na L'Oreal. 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 Macam ni, bayi lah mian on test kerja kau mana mulai? L'Oreal. Untuk ikut singgah kau. L'Oreal. L'Oreal. Macam ni, mana, bayi, congratulations, singgalai jelah. Congratulations. What is your name, Delay? Yeah. What is your name? Ningga mana mana saya ibra, Boroni. English aw ning English aw ningga mana mana so. What is your name, Hendre? What is she? Your name. Your name. My name is. My name is. Bangali Boron. Rilai hodie rilai rimini. My name is Bangali Puron, dengar ni. My name is Miss Bangali Puron, dengar ni, lay lay. My name is. Kau jumpa kah, jumpa? Muka tu pun tak. Hai deh, kau dah lihat macam siapa kau? Siapa? Siapa? Caya ambai, translation. Lural. Lural. Nengku tu lekap pura dah pura kem. Pura kadang muda English medium muda. English. English medium. Ubo haba mending. Pulang kuriyo na bisniyo. Pulang kuri. Pulang kuriyo. Saint Martin so pura lekang muda. Oh. Iya.
Timothy, look. See me about the day. I forgot to laugh. So, what did you laugh for them, player? What do you mean? No, no, no.